Lepas tu yang kedua, kih dia beriman itulah. Wa ahlikum nara. Boleh jaga ahli dia daripada api neraka jahanam. Lepas tu tu tengok dalam hadis ulama-ulama tu baca sorak rambut orang perempuan, orang tino tunjuk ke orang jantan tengok sorak rambut. Dia kena duduk dalam neraka jahanam 80 tahun akhirat. Bapak bini kita pun ke sorak rambut. Tunjuk anak-anak muda kita, anak tino kita duduk jalan bukan sorak. Kalau dia tu laki tak beriman, pok tak beriman, macam mana nak jaga anak dia wilpah daripada api neraka jahanam? Lebih lagi orang buka kepala. Nah, buka kepala. Jadi keru ke, jadi karacakan ke, nak tudung tak leh kepala. Oh, mujulah dakwah boleh tudung. Nah, jangan mujul tu tu. Dakwah ni ada hak dakwah luar, tak masuk dalam. Jangan duk mujul, dakwah boleh tudung. Oh, betul boleh tudung, boleh mastura, boleh jaga anak. Bila mari nikah di Mekah ni 300 ku, 500 ku, 1000 ku. Dah ustaz Allah hakik nikah bagi watama 2 tung. Orang pakak makan watama, masya-Allah. Nikah dakwah di Mekah 1000 ku, 10000 ku. Nah, nampak zahir luar ni, tapi alik belakang tu ada lagi kubah bala lagi 10 ekor lagi tu. Nah, hok dungdang-dungdang tu ada lagi duk taruh rumah. Bunga-bunga sirih, nasi semangat ada lagi tu. Jangan mujur. Nah, dia agama ni tak leh. Duduk luar tak leh. Dia kena usaha we masuk dalam. Nah. Apa tu orang beriman tu, dia boleh jaga ahli dia. Sebab tu tua-tua dan saudara mulia. Nah. Dia mari dengan dakwah, dia zahir gapo iman zahir dulu. Nah, iman dia akan mari. Wapo dia cepat zahir iman. Ya ayyuhal muddatsir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Nah, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah bangkit nabi daripada kalangan mereka sendiri. Mari gapo yatlu alaihim ayatihi. Mari dengan dakwah dulu. Ni Ibnu Abbas tafsir. Yatlu alaihim ayatihi. Baca kebesaran Allah, keagungan Allah, iaitu dakwah. Pas baru mari yang kedua. Karena dakwah mari, iman dia mari. Bila iman mari, wayuzakihim, baru amalan dia mari, tazkiyah. Nah, semaya fardu lima waktu, semaya jumaah, semaya isra', duha, awabin, witir, tahajud. Nah, baca Quran, taklim, zikir, semua dia mari. Tazkiyah, puasa sunat, puasa wajib. Nah, amalan infradi, amalan istima'in, dia mari. Amalan ni dia mari. Bawa amalan mari, yang ketiga dia mari. Nak selamat manusia, kena ada yang ketiga. Gapo yang ketiga? Ilmiah. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Allah hatta nabi mari dengan nabi kita jadi muallim. Mari dakwah dulu supaya iman kuat. Amalan zahir, amalan zahir dah mari dengan ilmu pula supaya diterima amalan dengan ilmu. Kalau tak ada ilmu, tak diterima. Ubadun juhalun, banyak umat aku, nabi kata, ngaji, pandai baca, nah duk kapung-kapung, tapi nabi sebut jahil. Semaya jahil, puasa jahil, haji jahil, amal agama tak kena. Pasal apa jahil? Tak ada ilmu. Apa jangan kata, kita kata, oh jahil, tak ada ilmu. Allah tak terima. Jangan. Ni, agama ni, dia mari cukup. Baru kita ada kekuatan. Dia mari dengan dakwah dulu. Mari iman, mari hasil daripada dakwah. Hasil daripada iman, amal soleh, dia akan timbul mari. Hasil daripada amal soleh, bi'ah, suasana yang baik, dia akan tersebar. Dia mari ni. Lepas tu mari ilmu, mari ilmiah, mari kapuh supaya sempurna. Iman kita sempurna, amalan sempurna, jaga dengan ilmu. Tapi kalau tiga tak cukup, kita ambil so mana-mana. Setengah orang ambil dakwah saja.
Nah, kerana kata dakwah kuat iman ambil dakwah saja. Amalan pun tak ada. Ha, tak cukup. Ambil dakwah saja dia tak boleh hapus kejahatan. Agama tak sempurna. Kalau ambil dakwah zahir iman kena ada amalan. Oh, dia tu ambil dakwah saja. Tak tinggal dakwah. Nah, tapi amalan tak ada. Semaya jemaah masjid pun tak ada. Nah, pahala lain lagi. Semaya-semaya sunat tak ada. Baca Quran tak ada. Taklim tak ada. Oh, lebih lagi lima semaya tak ada. Isra', duha, awabin, witir, tahajud. Oh, dia mau kata dakwah duk besar hak ni. Dak. Bukan besar hak ni. Dak. Ni amalan sunat Nabi tinggal. Jadi orang soleh. Nah, kena hidup amalan ni baru masuk. Nah, kalau amalan tak ada, tak boleh masuk dalam soleh. Nah, bila mari hak ni, kena ada ilmu mari gatuk di belakang. Baru sempurna. Lepas tu kalau tak ada hak ni, ilmu ada saja pula. Ilmu saja. Cara ke ilmu saja, hak lain tak ada cara. Kerana tinggi umat ni dengan ilmu. Nah, hak lain tak ada cara, dakwah pun tak ada cara. Lepas bila dakwah tak cara, ilmu ada. Nah, dakwah tak ada, iman lemuh. Bila iman lemuh, nak amal ilmu tak boleh. Ilmu kita ada tapi nak amal tak boleh. Kerana iman kita lemuh. Ilmu tersebar dengan ada iman. Nah, baru ilmu tu tersebar. Lepas bila kita dakwah kita tak ambil, tak buat, ilmu kita ada dah. Sedangkan Nabi mari cukup. Tak boleh tik dah. Nabi buat mari ni. Nah, nak sempurnakan umat ni. Mari dengan dakwah. Supaya iman dia jadi kuat. Mari dengan iman kuat. Mari amalan soleh. Akhir sebar amalan soleh. Orang takwa ada. Orang baca Quran ada. Zikir ada. Ibadat-ibadat dalam rumah. Di masjid ada. Baru Allah hapus jahiliah. Benda jahil tadi dia kau habis. Kau habis. Bi'ah. Suasana yang baik dia akan tersebar. Lepas kalau kita tak ambil, kita tinggal. Ha, setengah orang ambil dakwah saja. Setengah orang ambil amalan saja. Nak jadi wali. Dakwah pun tak sih, tapi amalan saja. Masuk dalam gua, tapo. Duduk dalam bilik, dalam rumah. Illallah, illallah. Ngati. Bukan tak molek, molek. Tapi dakwah tak ambil, iman jadi lemah. Nah, faham amalan kita buat, ambil amalan saja. Jadi sesak juga. Sesak dengan amalan. Nah, kerana iman kita tak cukup, dakwah kita tinggal. Lama-lama amalan saja jadi wali. Nak jadi tu wali. Lama-lama orang tak latih jadi wali, jadi tu bomo hatu. Nah, lama-lama jadi tu bomo besi lilih. Lama-lama jadi tu bomo besi dalam tanah. Imah dalam tanah, harta korun pula. Tu dia jakit. Bila tak cukup, amalan ni tak cukup, tuan-tuan dia moteng kalau dah. Banyak orang buat dakwah. Akhir dia akhir mana? Akhir di bomo hatu tu. Bomo jing. Nah. Walahalnya dakwah ni nak bawa umat. Umat ni boleh selamat. Tengok mana nak tengok. Hak sahabat buat. Apabila tak cukup, walaupun kita ada ilmu. Nabi kata gapo? Wa qurra'un fasaqatun. Qurra, orang qari. Orang ada ilmu dah, tulba dah, fasaqatun. Jadi pasik. Apa boleh jadi pasik? Ilmu ada dah. Ulama tulis kerana jadi malah. Bila tak usah kata malah muka lain tuan-tuan. Dan iman tak nak semaya jemaah pun malah tuan-tuan. Allahu Akbar. Tahajud tak usah sebut. Subuh pun tak semaya tuan-tuan. Dan iman kita lemah. Bah iman ni dia naik, dia turun. Wayang kus. Bila iman turun tuan-tuan. Nah. Iman dia lemah tu dia jadi sendiri ya. Janggut panjang-panjang, molek-molek. Nah. Siapa pusat kadang-kadang duduk dada. Bila iman lemah, kerak-kerak. Terang, terang, terang. Lama-lama gosok, tak ada dah. Licing habis. Kok gosok kalau ada duri tu cari ngepit lagi. Cabut. Dia iman lemah. Dia baca ni tuan-tuan, baca amal ni baca iman. Tuan-tuan tak sedut buh minyak sapi lah tuan-tuan.
Setengah orang pakai minyak sapi nak ujanggut lebat. Dah. Nah, pak kita ni belum mari dakwah tuan-tuan, licin-licin berlaku. Bila mari dakwah ni tumbuh sendiri, tak kena pakai minyak sapi tuan-tuan. Nah, luang dam tadi, orang kapi, nah, tumbuh sendiri. Mastura, orang kapi boleh tuduh. Nah, bila ada bi'ah suasana dia, maka Allah Subhanahu Wa Taala hidup. Satu, Allah hapus jahiliah. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala izzah. Sahabat boleh tinggi, bukan dengan duit, bukan dengan pangkat, dengan harta, dah. Allah tinggi dengan sebab agama. Walillahil izzatu walirusulihi walil mu'minin. Ya Allah tinggi sahabat-sahabat dengan izzah mereka, dengan iman. Nah, orang ada iman ni Allah tinggi tuan-tuan. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'minin. Mung tidak dihina. Mung tak usah takutlah orang Islam ni kena hina. Dak. Allah jamin mung tidak dihinakan. Tak ada siapa boleh hina kamu. Tak ada siapa boleh jatuhkan kamu. Wala tahzanu, dan kamu jangan duka cita. Tak kena duka cita, tak kena serabu. Wa antumul a'laun, kamu tetap tinggi. Eh umat Nabi Muhammad, kamu tetap tinggi. Bila in kuntum mukminin, jika kamu benar-benar beriman. Nah, iman itulah bawa kita jadi tinggi. Sahabat tinggi dengan iman. Allah tinggi sahabat, izzah, mulia. Dan yang ketiga tuan-tuan, Allah Subhanahu Taala bagi keamanan. Ni semua orang nak belaka, lebih lagi Tok Nebel, Tok Kemenin, Oboto, askar, Oso. Nah, nak belaka ni hak yang ketiga, gapo? Keamanan. Allah bagi aman bila iman kuat, ada dakwah, iman mari, amal mari, bi'ah suasana mari. Orang-orang kembali jadi baik. Maka Allah Subhanahu Taala jadi binatang-binatang boleh duduk sekali. Serigala, anjing dengan kambing boleh duduk sekali. Masa Umar bin Abdul Aziz, budak boleh main dengan ular tu. Nah, Allah Subhanahu Taala bagi keamanan. Tak ada orang nak curi. Nah, hari ni tuan-tuan, kita ada getah ya, getah kita. Motong, kita kena motong, tapi orang lain tolong kutip tu. Kelapa sawit hak kita, kebun hak kita, tapi orang lain tolong ambil buah. Nah, nak cari keamanan manalah ni? Orang duk jaga tu, kampung-kampung, osa tok situ, tok sini, pak jaga, ada osa jaga, ada askar jaga. Tanya dia, jaga apa? Oh, nak beri negeri Thai ni aman. Nak aman guana osa, Melayu jut jaga saja semaya pun duk tu. Nah, mana nak cari keamanan? Keamanan putus langit tu. Putus dia daripada langit. Bila amalan baik sini, baru Allah bagi aman. Dan dia kepak tu tu, Allah bagi kaya. Kaya dengan dakwah tu tu. Ni puak kita dulu dalam jalan ni, motor pun tak ada. Pakai bersikar, cak anjing kuruh dia tu. Bersikar, pasal motor, cak anjing kuruh. Gatih-gatih hidup, tu je. Motor 50 ya. 50 cc, 55 cc. Naik motor pergi, nak tanjung pergi mana-mana. Tu sesok. Kita naik kereta api, pupus serak khobar. Tak bawa kuda. Tidur, lapai pelukuk. Naik. Di Chiang Mai. Lapai pelukuk. Ambil surat khabar, apa bawa kisi. Nak beli cansong pun tak boleh. Nak beli pak tidur pun tak boleh. Nah. Makan nasi masa tu tuan-tuan keluar, lima kuk. Lima kuk ya, sehari. Boleh makan tiga kali. Lima kuk. Nah, bukan banyak dah. Susah duit masa tu. Orang-orang dakwah pun susah masa tu. Tapi lah ni tuan-tuan, subhanallah. Tanah luar ni pun tak ada tempat nak cok kereta tu. Nah, pakai kereta sore-sore. Allah bagi senang tuan-tuan dengan dakwah tuan-tuan. Kena terima kasih. Terima kasih. Allah bagi rezeki yang paling besar. Sahabat kaya dengan sebab dakwah tuan-tuan. Nah, dengan sebab dakwah. Allah Subhanahu Taala bagi harta kekayaan bagi sahabat. Dan yang kelima, hak ni Nabi hapus dia.
Kita mari ambil kelik mari semula. Mari duk cokek kelik semula. Yang kelima, gapo? Asabiah. Berkaume. Anak buat puak semula. Duk cokek kelik mari semula. Nak buat puak. Nabi kan kambuh, kambuh dah asabiah. Kuntum khairu ummatin wal takum minkum ummatun. Mari dengan nama umat. Umat ni jangan jadi pecah baru umat ni kuat. Boleh lawan mana-mana tempat tuan-tuan. Amerika ke, Rusia ke, Jepun ke, orang kafir ke, mana-mana kekuatan. Bukan hak ni saja, Dajjal mari. Dengan Dajjal pun boleh lawan lagi tu. Kekuatan kalau kita jadi satu. Boleh jadi umat. Hari ni kita tak nampak. Kita duk usah jadi pecah. Padahal hadis Nabi tuan-tuan. Bacalah tuan-tuan, buka Muntakhaf Hadis. Nah, buka kitab-kitab cari ulama-ulama. Pecah ni setara mana? Dosa dia besar setara mana? Kita pecahkan umat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Laisa minna, bukan daripada kami. Man da'a asabiyah. Siapa ajak manusia kepada asabiyah, kepada perkaumnya. Ani puak kita weh. Ani puak kita weh. Ni bukan puak kita. Ni puak lain. Puak kita kena lagu ni. Lebih lagi ajar pakar pula. Apiyah kena lagu ni. Serbel kena lagu ni. Baju kena lagu ni. Pakaian kena lagu ni. Makan sirih. Kena makan sirih belakang puak kita. Ani puak kita. Ani puak kita isak wakuk. Isak wakuk belakang. Puak kita ganja. Ganja belakang. Ya, puak kita jurak, jurak belakang. Bina puak, buat puak. Puak kita dakwah, dakwah puak kita ni. Tak boleh campur dengan puak lain. Laisa minna, bukan daripada kami. Man da'a asabiyah. Siapa ajak pada asabiyah. Bah yang kedua hadis Nabi kata, wa laisa minna, dan bukan daripada kami juga. Bukan daripada kami juga. Nah. Man qatala ala asabiyah. Siapa berperang, berjuang, berjihad di atas asabiyah, di atas perkaume, dan dia juga bukan daripada golongan kami. Nabi tak mengaku umat tu. Nah. Dan yang ketiga Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, walaysa minna, dan bukan juga daripada kami. Man mata ala asabiyah. Siapa mati di atas pegang kaum asabiyah dia. Ini puak kita. Mati pun puak kita je. Jangan cara orang lain. Mati atas asabiyah tu. Tanih asabiyah. Nabi tak mengaku dia sebagai umat tu. Hari ni dakwah buat ni nak jadi satu. 95 tahun dah. Allah Subhanahu Taala atas Syekh Ilyas rahmatullah alaih. Mari buat dakwah. Boleh satukan umat. Dengan tak kena perang, tak kena jihad. Pergi Amerika dengan selipar Jepun kuning merah. Boleh buka negara tu, negara ni. Masjid telah hidup. Madrasah telah hidup. Orang Amerika telah hidup. Rusia telah hidup. 200 negara lebih. Allah hidup dengan dakwah. Tak ada kena perang tu. 95 tahun. Mari dah. Nah. Duk atas ni jalan ni. Allah pilih Nizamuddin. Tetap markas Nizamuddin. Walaupun kecil. Sehingga sampai 100 tahun. Cukup 100 tahun. Allah pilih. Walaupun orang tak say. Orang tak say amir. Tak say amir mana-mana saat. Orang tak say. Lari tubi. Buat puak. Siapa buat puak tu? Acu fikir molek. Acu fikir molek. Orang yang ramah. Yang turut 95 tahun ke. Mari buat puak. Ataupun orang yang tubik. Baru tubik ni yang pergi buat puak. Siapa dia buat puak tu? Ni nak mikir hak ni pun kita tak pandai dah. Nah. Allah Subhanahu Taala bagi dakwah ni untuk jadi satu. Untuk kemenang, untuk nebel, obotok. Nah, untuk selawak, untuk imej, kotik, bila, kemakan. Orang kampung, untuk guru, ustaz-ustaz, ulama-ulama. Dengan sebab dakwah tu, Allah bagi satu. Hari ni ulama kita subhanallah. Ni ada syubah ulama. Allah pilih semua ulama-ulama telah bangun. Mari buat usaha.
Oh betul, Allah pilih. Najuk Allah pilih. Mastura minggu lepas baru ni buat di Tasik. Nung orang kalau kahwin, pak buah bah. Nah, muak atas kereta dia. Mari, kalau kahwin kecil ya, dia ada pak halkoh ya. Lalu. Tapi oh betul, muak bah. Buat mari pak mastura. Bukan mari saja, peri saja. Bui nasi lagi, sebukus sore. Pergi makan lagi. Allah boleh satu dengan sebab dakwah tu. Dakwah untuk menyatukan umat. We jadi umat. Allah hantar Nabi kita dengan nama umat tu. Ha, Nabi kita wafat, mati. Umat ni boleh jadi satu. Sehingga sampai hari kiamat. Wa iza tasabat ummati saqatat min aynillah. Apabila umat aku ni caci mencaci. Satu sama lain. Puak ni kata ke puak ni. Puak ni kata ke puak ni. Hak ni kata hak ni tak betul. Hak ni kata qatas min aynillah, maka Allah cabut. Allah tak pandai lagi dia, Allah tak tengok lagi. Jangan kata akak tangih dalam merkah jala, akik naik tinggi nampak buah tiok putih tiok, minta dengan Allah yakik Mekah depan Baitillah pun Allah tak terima tu. Sebab tu tuan-tuan, kita kena bertaubat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jadi satu tempat kita, masya-Allah. Nah, dakwah lain tak ada lagi, tak boleh buat lagi. Negara lain tak boleh buat lagi. Sekak COVID mari katuk habis. Tapi Allah buka di negeri Thailand kita. Nah, walaupun KJL kita tuan-tuan. Nah, bukan Islam, tapi Allah Subhanahu Wa Taala beri faham dengan kerja dakwah boleh menyatukan umat. Orang boleh jadi baik. Orang-orang duk curi dulu jahat-jahat boleh klik jadi baik dengan sebab dakwah. Lepas tiba-tiba kita orang dakwah dah tak percaya pada dakwah pula. Nah, orang kerajaan kafir percaya ke dakwah. Dakwah satu, dakwah jadi molek, dakwah baik, dakwah tak pecah, dakwah tak kata mung, tak kata aku. Orang lain boleh tupai bawah naungan dakwah. Tiba-tiba kita duduk bawah ni, bawah naungan dakwah dah lari tupik tu. Sebab tu kita kena niat semula, insya-Allah tu. Niat tuan-tuan, insyaAllah. Minta Allah Subhanahu Wa Taala kabul. Allah jaga. Apa panggil tuan-tuan? Apa kita ada jual mastura lagi? Hak untuk tani pula. Hari Ahad. Baru ni hak cawat naga. 3,000 lebih orang boleh pergi mastura. Ni hak tani pula hari Ahad ni. Pukul 9, akan buat, akan sapa. Nah, pukul 10, akan bayar. Nah, lepas tu minggu depan, 4,25 hari bulan. Hari Ahad untuk cawat jala pula. Nah, lebih kurang ya, 3,000 lebih. Karena tempat tu banyak tu je boleh buat. Nak pergi ramah pun tak boleh, banyak tu je. Nah. Lepas tu insya-Allah bulan depan ni pula tuan-tuan. Nah, start daripada bulan sebelah. Nah, mula daripada 47 bulan sebelah. Kita akan buat jual halqah pula. Kita ada di sini 21 halqah. Ada kawasan atas 10 cangwat. Nah, kita akan buat jual halqah, buat di Tasik. Nah, mula hari Sabtu pukul 9. Jemaah pakat pergi satu-satu halqah, pergi belako. Tak ada pilih, kerana kita nak buat umat tuan-tuan, nak menjadi satu umat. Bukan pilih orang dakwah saja, orang 4 bulan saja, 40 saja. Nah, orang karkun lama saja. Nah, karkun baru dak, tak ada pilih. Nak panggil ke semua. Mula dengan halqah golok dulu. 47 hari bulan. 14 hari bulan jatuh nafdu. 21 hari bulan jatuh jala. Ni akan buat di Mekah. Jala. 28 hari bulan baru naik atas. Segoro. Nah, lepas tu klik mari pula 3 cangwat. Bulan 12 pula. Nah, klik mari pula daripada sini pula. Ambil cangwat naga. Jatuh jingo pula. Nah, lepas tu mari dalam jala kita, dalam tani, dalam jala. Sehingga siapa? 20 ne minggu. Ne bulan betul-betul. Ne bulan lepas pada ju kita. Akan start pula sehingga siapa setahun. Tiap-tiap minggu. Tiap-tiap minggu. Satu-satu halqah. Nak suruh pergi tuan-tuan. Bukan pergi karkun-karkun saja. Sekurang-kurang niat 5,000 orang tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan. 5,000 orang. Satu-satu halqah. Golok insya-Allah akan cedek 5,000 orang tuan-tuan. Golok.
Nah, pergi di Tasik. 24 je, tak siapa. Pergi hari Sabtu pukul 9. Pukul 10 pun siapa buat mesyuarat. Lepas tu ambil Karkozari dengan cara detail. Sempurna Karkozari. Pasal satu-satu halkoh ya. Siapa waktu Zohor pun makan. Sudah Zohor pun tidur. Asar bangun ada program. Maghrib ada program. Dan subuh ada program. Lepas tu doa. Lepas subuh, doa. Makan pagi siap, klik. Nah. Makan pagi siap, balik. Tiap-tiap minggu. Buat di Tasik. Hari Sabtu, malam Ahad. Sini, hari Jumaat, malam Sabtu. Di sini, di Merkah kita. Nah, sikit lagi tiap-tiap minggu di Tasik. Hari Sabtu, malam Ahad. Nah. Pulak syukbah ulama petang tadi mesyuarat. Alhamdulillah 21 halkoh kawasan atas 10 cawang ada berlaku syukbah ulama. Pak kita ada hok bagi masa 24 je di halkoh pusat halkoh masing-masing. Dia boleh duduk di pusat halkoh. Nah, 21 pusat mari sini 42 orang tiap-tiap malam Merkah. Pahok di Merkah pula ada pula ulama-ulama hok bagi masa seminggu mari duduk di Merkah. Ada seminggu. Lepas tu ada ulama' yang mari sini di sekolah-sekolah kita ni. Sikit lagi semua ulama'-ulama' hok tempat Merkas. Dah, dua orang sehari. Dia ada ulama' sampai 60 orang. Dua orang sehari duduk sekali di majlis. Dah, ada program gapo. Sikit lagi kita tak ada ilmu. Tak ada masalah gapo nak tanya. Ada ulama' kita boleh tanya. Dah, ulama' akan bersama dengan kita. Tiap-tiap malam Merkas. Dan kita akan buat ni boleh sekali. Buat ju ulama di Tasik. Buat Tasik. Lepas pada hari Ahad, insya-Allah nanti Ahad mana-mana kita akan istihar, mesyuarat dengan ulama dulu. Nah. Ulama akan sekali dalam jumaah ni. Pastu tok nebel tok kemenin, hok 5000 orang tadi tuan-tuan. Nak suruh tuan-tuan semua cawat-cawat, halkoh-halkoh, pergi cari tuan-tuan. Jangan duduk saja karkun-karkun. Pergi jumpa dengan tok nebel. Jumpa dengan tu email, tu hotel, tu villa, kan makan. Jumpa dengan oboto, obocho. Jumpa dengan dah, karajakan. Jumpa, minta sehari ya. Bukan banyak hari je kita. Hari Sabtu, start pukul 9, 10. Sehingga sampai malam, sehingga sampai pagi esok. Kalau dia tak duduk, dia jadi tu email. Dia jadi oboto, dia jadi askar, karajakan. Dah, jadi tu nebel, kemenin, tak duduk sampai esok. Pagi sekolah hari, tak apa dah. Makan Zohor, makan Isya, karen Alpan Isya dia balik, tak apa. Supaya umat ni jadi satu tuan-tuan. Jangan kita pecah suku. Ni Jumaat tu Nebel, ni Jumaat tu Kemenin, ni Jumaat tu, ni Jumaat ni. Tuan-tuan ingat tak masa bar kita Haji Yusuf Khan dulu, dia masih hidup lagi. Masa tu Hadar Haji ada lagi. Kita buat Jo Karajakan kita buat di buat tu, di Pattaya. Nah, di apa kau Michael tempat Haji Musa masa tu Hadar Haji pun mari, Maulana Umar pun ada lagi, semua mari. Nah, dia lari ada kita tapi kita tak faham ke dia buat apa. Ninju Karajakan, ninju Tok Nebel, ninju Tok Kemenin, ninju ulama, ninju orang lama, ninju orang baru. Hadar Haji kata jangan kamu buat, membuat hu jadi umat. Tok Nebel pun masuk duduk dalam umat. Tok Kemenin pun masuk duduk dalam umat. Tok Guru Ustaz pun duduk dalam umat. Nah, jangan pecah. Kalau mau pecah sikit lagi, dia akan jadi puak. Kih puak ni lah tuan-tuan. Nah, umat ni akan jadi hancur. Umat ni akan jadi hancur. Pasal apa? Dah jadi puak. Ni jemaah besar. Dia tak cara dah jemaah lain. Ni jemaah Tok Kemenin. Ni jemaah Tok Nebel. Hak kita buat sini pun Nizamuddin tak berida. Bukan kita boleh buat dengan bebas. Jemaah-jemaah besar hendak keluar. Bukan bebas, bukan mari putus sel daripada Nizamuddin. Tak. Ni putus sel daripada puak kita syura. Karena pak kita ni ada kebaikan. Jemaah besar-besar dia keluar. Dia boleh tarik Tok Nebel, dia boleh tarik orang Nebel. Dia boleh ajak orang tu, orang ni boleh masuk. Lalu dibenarkan. Hak benarnya Nizamuddin tak boleh buat. Nah, jemaah-jemaah yang buat puak-puak ni tak boleh buat. Sebab tu Tasik ni yang kita nak buat ni, kerana mari daripada Nizamuddin. So buat pun jadi satu. Satu-satu halkoh buat. Ada belakang duduk dalam tu. Tok Nebel pun ada, Tok Kemenin ada, Tok Guru ada,
Ustaz ada, orang tua ada, orang muda ada, karkun tua, karkun baru, karkun lama, ada semua dalam tu. Buat menjadi satu. Kerana nak menjadi umat ni, umat satu tuan-tuan. Sebab tu kita kena niat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kabul di atas niat kita. Menjadi super serumuk tadi pun tak apa dah tuan-tuan. Nah, niat super serumuk, niat tadi. Nah, ini tuan-tuan. InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala akan satukan dalam negeri Thailand kita tuan-tuan. Mungkin di negeri Thailand ni boleh bentuk jemaah untuk atas seluruh dunia tuan-tuan. Amin tuan-tuan. Nah, lepas tu nak minta dengan tuan-tuan. Nah, kita ada Joe so lagi. Saat ni telefon mari daripada Chiang Rai. Nah, daripada Chiang Rai telefon mari. Nah, Koyung dia buat Joe pak dia boleh boleh ni tepat 29 hari boleh. Lepas tu dia minta satu-satu cangwat kalau boleh. Gilah hantar jemaah satu-satu cangwat tuan-tuan balik mesyuarat. Nah, kalau boleh halkah tu kau comel. Sekurang-kurang satu cangwat, satu jemaah. 10 orang ke, 8 orang ke sebuah kereta pergi di Chiang Rai tuan-tuan. Buat di Mesai. Nah, semua kita minta berlaku daripada sini 3 cangwat siapa? 14. 14 cangwat. 13 cangwat, 14 cangwat dengan cumpon akan pergi di Mesai tepat 29 hari bulan. Semua niat tuan-tuan, insya-Allah tuan-tuan. Tuan-tuan balik, balik buat usaha tuan-tuan. Balik buat usaha. Tuan-tuan pergi tepat 28. Ini 28 hari Rabu. Dah bui sapa denu hari Khamis. Dia buat 29 hari bulan. Hari Khamis buat di masjid dia di Mesai, tempat Koyum. Nah, minta Allah kabul. Amin tuan-tuan. Pastu so lagi pula telefon mari daripada Bakok. Alhamdulillah hari ini Haji Abdul Rahman Ramkam Heng. Nah, Allah pilih dia klik mari semula. Nah, untuk ikut Nizamuddin semula. Jadi Haji Man bawa jemaah. Lah ni bawa jemaah Mastura 10 hari. Mari keluar duduk di Stun 10 hari. Lepas tu klik Stun 10 hari ni, dia betul jemaah 4 bulan untuk round dalam semua kawasan negeri Thai kita tuan-tuan. Dia buat ju baru ni di Merkah Kung Tep. Buat di Merkah baru. Tempat Haji Salih lebih kurang dalam 900 orang. Malai jemaah hak lepas dah. Nah, hak semalai wallahu a'lam. Lepas tu dia buat ju pula. Masya Allah. Buat ju pula boleh dalam 500 orang pula. Pada ni dia buat jemaah dalam Bakok lah ni. Alhamdulillah Allah Subhanahu Taala klik mari boleh jadi satu kembali. Amin tuan-tuan. Lepas tu ada ju ulama pula pak kita ni. Pada eh kita akan pergi Bakok 2 hari bulan. 2 hari bulan. Dah bulan depan, bulan sebelah akan pergi Bakok. Lepas tu dia duduk sampai 10 hari di Bakok. Lepas nak buat ju di Bangkok. Dah masjid Bangkok dekat dengan Merkah Minburi juga. 2 kilo lebih kurang. Masjid besar, hok dom tinggi. Lebih kurang orang boleh duduk sampai 1000 orang lebih. Dia akan buat ju pada kita, pada eh akan buat ju ulama. Nah, di Bakok tempat 8 hari bulan. 8 hari bulan sebelah tu. Dia akan buat ju. Lepas tu minta pak kita sini 3 cangwat tuan-tuan. Sekurang-kurang kita pergi satu-satu cangwat, satu-satu halkoh. Dah ambil halkoh selalu dah. Kalau boleh sebuah kereta satu halkoh. Kita ada 21 halkoh. Boleh 21 buah kereta. Satu kereta 10 orang ke, 8 ke, 9 ke ataupun kereta tu ke, kita pakat pergi. Hak ju ulama kita buat di sana. Orang sana ulama-ulama ramah. Dia nak mari pak kita tak leh. Maka kita pergi tolong bantu dia. InsyaAllah tuan-tuan. Semua niat tuan-tuan. 3 cangwat ni tuan-tuan. Tanda hari bulan tuan-tuan. 8 hari bulan. Jemaah pada eh kita kasut. Akan buat ju. Di Bangkok. Masjid Bangkok. Dan di Bakok. Ha, lepas tu cangwat atas. Kita minta 10 orang. Satu cangwat 10 orang. Kerana sekurang-kurang kita boleh duduk sana. Ulama-ulama. Hak minta ni ulama-ulama. Bukan orang biasa tuan-tuan. Tuan-tuan kena cari ulama-ulama dalam halkoh tuan-tuan. Dah atas lagi. Pas kawasan atas insyaAllah. Satu cangwat 10 orang. 10 orang. Akan pergi berimpung di Bakok. Sehari, 2 hari je. Pergi dengan balik je. 8 hari bulan. Tuan-tuan pergi 7 hari bulan. 8 hari bulan ada ju. Lepas tu sudah ju 9 hari bulan. Balik mari. Dah banyak tu je tuan-tuan. Allah Subhanahu Wa Taala akan kembali semula. Dalam negara Thailand kita start daripada Chiang Rai, Chiang Mai, Mesai, Mesot. Semua sampai kepada Sungai Golok tuan-tuan. Allah akan satu kembali.
lebih lagi jauh kita nak buat ni dalam masa setahun tuan-tuan. Dua kali kita buat di Tasik, Allah Subhanahu taala kesempurnakan. Allah kekembalikan umat ni jadi satu semula tuan-tuan. Hak mana orang-orang duk kata gapo mintaklah bertaubat dengan Allah Subhanahu taala. Kadang-kadang kita duk kecek benda luar daripada benda hak sungguh. Nah, kita kecek buat jadi fitnah. Orang-orang kampung hak tak tahu jadi fitnah. Benda hak dia tak kita tak kecek daripada Merkah, daripada orang kita, daripada Nizamuddin. Benda hak tak kecek kita pergi kecek. Sedangkan Nizamuddin prakat, iklan. Di Nizamuddin, siapa tu Nizamuddin? Ada tiga perkara je. Kalau tidak ada tiga perkara, bukan daripada Nizamuddin. Nombor satu daripada Quran. Kecek apa yang ada dalam Quran. Nombor dua apa yang ada dalam hadis. Nombor tiga apa yang ada dalam sirah sahabat. Tiga tu je Nizamuddin kecek. Pak kita pun sepatu juga tuan-tuan. Surat mari daripada Nizamuddin minggu lepas membuatlah dakwah dan bersyukur pada Allah. Negara lain tak boleh buat lagi. Allah pilih negara Thailand boleh bangun buat. Dan yang kedua, mengistighfarlah kepada Allah. Boleh jadi kamu buat benda hak kita salah silap, minta maaf dengan Allah. Dan yang ketiga, membuatlah dakwah. Kalau boleh malam-malam semua malam Merkah, ke atas-atas semua tukar jadi malam Jumaat. Mereka pak kita sini kerana hak orang lain malam Jumaat dia nak mari sini. Lepas tu Tasik kita buat malam Ahad. Lepas tu kamu buatlah dakwah. We betul dengan cara hak Nabi buat. 100% kalau boleh. Supaya Allah terima dakwah hak kamu buat. Tu nasihat orang tua kita Nizamuddin tu. Sebab tu kita kena niat belaka. Minta Allah SWT kabul. Lepas kita buat juh kita Tasik. Sekurang-kurang satu halkoh. Ada dalam halkoh tu dua jemaah 40 hari. Dan satu jemaah 4 bulan. Dan satu-satu halkoh kecil. Dan dalam halkoh besar tu ada halkoh kecil. Satu halkoh kecil, dua jemaah 40 hari. Satu jemaah 4 bulan. Kita buat pergi di Tasik. Tapi klik mai keluar kawasan kita. Bukan kata keluar di Tasik atau pergi jauh dah. Ikut kehendak kita nak keluar. Nah, kita ikut dakwah tuan-tuan. Amir dakwah kita. Maka kerja dakwah kita buat. InsyaAllah Allah SWT akan jadi majukan. Dan kita ada perubahan. Bini kita ada perubahan. Dalam rumah kita, dalam kampung kita, dalam cangwak kita. Dan umat ada perubahan. Mudah-mudahan Allah pilih semua jadi asbab hidayah untuk umat SWT. Amin tuan-tuan. InsyaAllah. Semua niat tuan-tuan insyaAllah. Tak Allah SWT kabul. Lepas tu esok siapa nak keluar tuan-tuan. Ada jemaah-jemaah nak keluar 44 bulan. Ada orang mari dalam ni. Cuba bangun ayat tuan-tuan. Orang nak keluar esok. Bangun tuan-tuan. Ni jemaah tazkir ada. Bangun ayat tuan-tuan insyaAllah. Alik ni, alik ni ada jemaah tazkir. Bangun tuan-tuan. Berasa berapa lah lah. Dua jemaah. Minta Allah kabul. Amin tuan-tuan. Lagi halkah lain lagi. Bangun tuan-tuan. Bangun. Bangat-bangat tuan-tuan. InsyaAllah. Naga. Berapa? Ya. Tiga. Empat. Jemaah. Masya Allah. 40 dan 4 bulan. Minta Allah kabul. Masturah kata. Masturah satu. 40 hari. 10 hari. 10 hari. Masya Allah. Lain lagi. Ustaz Nasir berapa? Tiga. Nafdu. 40 hari. Minta Allah kabul. Amin tuan-tuan. Lagi tuan-tuan, lagi-lagi. Masya Allah. Ya, ya. Alik ni lagi. Batu putih berapa? Satu jemaah. Minta Allah kabul. Amin tuan-tuan. Masya Allah. Bangun dek. Pujuk. Pujuk. Berapa? Dua. Dua jemaah. Minta Allah kabul. Amin tuan-tuan. Lagi tuan-tuan, lagi-lagi. Halkah mana lagi tuan-tuan? Tiap minggu kalau boleh tuan-tuan, kita keluarkan jemaah. Tiap-tiap minggu tuan-tuan. Insya Allah. Jemaah Allah ni mudah sekali dah keluar. Orang tua kita bagi kemudahan. Boleh keluar tempat sendiri. Lepas keluar pula 10 hari. Satu masjid duduk 10 hari tuan-tuan. Boleh duduk, boleh tolong masjid dalam 10 hari. Masya Allah. Boleh duduk dengan orang kampung. Lepas kalau ada tu guru mari mengajar. Tolong buat gas. Dah ziarah. Buat gas khususi. Khususi orang kampung mari dengar tu guru mengajar. Ulama-ulama pun Masya Allah tuan-tuan. Allah akan bagi, akan jadi satu. Dakwah boleh satukan ulama-ulama, boleh satukan orang kampung. Ya, boleh satukan kerajaan. Sikit lagi tuan-tuan insya-Allah, semua masjid kita niat. Lah ni ada 40 masjid dah tuan-tuan. 40 masjid yang hidup 24 jam lah ni dalam negeri Thai kita. Sikit lagi insya-Allah, semua halkoh-halkoh kita ada 177 halkoh.
Sikit lagi semua halkah akan hidup 24 jam belakang. Amin tuan-tuan. Sebab kita ada muhallah semua tuan-tuan. Hampir 1,000 muhallah. Masjid-masjid telah ada dakwah dah. 1,000 masjid. Lepas sikit lagi 1,000 masjid juga tuan-tuan. Kalau dia boleh 10 jemaah. Satu masjid jemaah 3 hari. Maka muhallah tu juga akan hidup 24 jam tuan-tuan. Amin tuan-tuan. Minta Allah Subhanahu Wa Taala kabul. Allah terima kita semua. Amin tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan yang tak ada ismayah. Tubik kecepat-cepat ambil ismayah. Yang ada duduk dalam ni. Lah ni lapar 10 minit. InsyaAllah lapar 20 minit. Kita akan komat tuan-tuan. Lah ni azan dulu insyaAllah.
Bismillah satu ayat kita ke komat. Dari pukul 8.20. Dari mana dia keluar lagi, insyaAllah boleh buat siapa. Kita dah lesau dah, kita main sunat lesau selalu tu. Dia keluar lagi, insyaAllah. Dia bawah lagi, insyaAllah kita naik ke atas masjid. 8.20 kita akan ke komat, insyaAllah tu.